dah macam dah tak berapa nak pandai sangat dah makeupnya. Hari ni put semangat sikit sebab kita dah buat video makeup. Korang kan suka tutorial makeup lah. Ada yang suggest juga put cuba buat makeup dengan natural lighting. So ni ha put bagi put tengah duduk depan cermin sekarang ni. Cermin depan tingkap. So ni semua cahaya daripada luar. Put semangat buat video makeup sebab video makeup for beginner tu dah 100,000. Sekarang dah lebih 100,000 dah yang views. So thank you so much. Terima kasih korang sebab yelah put buat video makeup tu just for fun. Tak sangka pula ramai gila yang komen. Korang semua orangnya yang baik-baik kan, semuanya positif je komennya. So sebelum kita start, korang nampak tak rantai yang cantik ni? Yang mana full IG pun mesti korang tahu rantai daripada mana. Rantai daripada IG ni, Kiss the Accessory. So thank you so much. Dia bukan pun bukan dapat rantai je, pun dapat cincin sekali. Kita nampak tak tu dia bling-bling macam itu. Tadaa, ni rantai yang tengah ramai gila orang pakai sekarang. Rantai macam ni memang nampak vogue gitu. Harga dia memang tak masuk akal. Murah sangat-sangat-sangat-sangat. So korang akan dapat kotak macam ni. So memang sesuai kalau nak bagi faham-faham lah. Nak bagi mak, itu paling penting. Nak bagi girlfriend, nak bagi best friend hadiah birthday. BF nak bagi GF hadiah anniversary. Tak payah mahal-mahal. Simpan duit, simpan duit. Dua hantaran kahwin. Sebelum kahwin ni bagi yang murah tapi dia punya cantik tu. Ha macam tu, okay. Jomlah kita start baby-baby, nanti korang marah pula. Intro pun lama sangat kan. Jomlah kita start video makeup kita hari ini. Kita mulakan dengan bismillah. Apa-apa pun kita nak buat, mulakan dengan bismillah. Okay macam biasa, sebelum makeup macam mana dia punya step. First pakai skincare korang semua tu, toner lah. Lepas tu moisturizer, okay jangan lupa moisturizer. Baru pakai primer dan start makeup yang lain. So pakai skincare, prep muka korang elok-elok. Lepas tu pakai moisturizer korang. Kalau put moisturizer, put yang ni. So korang before korang makeup, korang pakai lah moisturizer yang korang selalu pakai tu kan. Barulah pakai primer, okay. Ni jangan skip primer, okay. Yang mana tengok video put yang lepas, korang tahulah put punya ingatkan korang supaya pakai primer tu bersungguh tau. Pakai primer, okay. Kali ni pun pakai primer daripada It To It. Yang ni saiz dia kecil je macam ni. So untuk yang baru nak belajar makeup, baru nak beli makeup, boleh je pun beli yang ni sebab dia kecil kan. Haa, tak payahlah nak beli yang besar-besar dulu. Beli yang kecil pun okey. Nak try dulu, tak tahu apa fungsi primer. So belilah yang kecil dulu, apa salahnya? Apa function primer ni? Okay. Kan ada yang tanya. Primer ni ada warna ke? Macam ni, dia warna macam warna coklat. Ni. Kalau korang nampak kat kulit tu sekarang, dia warna coklat. Tapi, dia sebenarnya tak usik. Dia tak kacau apa warna kulit korang tu. Kita kan ada pori-pori kat muka kita kan? Fungsi primer ni dia untuk blurkan. Okay, blurkan kita punya skin tu supaya nampak flawless. Itulah rahsia di sebalik makeup. Okay, muka tak makeup macam gini lah. Dia tak semegah mana pun. Put cantik sebab makeup. Okay, put cantik sebab makeup sahaja. Kalau tak makeup, macam nenek kebayang lah macam ni ya. Step put akan pakai concealer. Concealer daripada Maybelline yang ni. Ini adalah tips dia macam mana kita nak tutup segala celah-celah tu kan, segala bekal-bekal jerawat yang gelap-gelap hitam tu kan. Macam mana? Okay, apply dia punya concealer ni dan biar dia kering. Okay, ni dia ada dua warna, dua side tau. Satu dia color corrector, warna orange, orange peach. Lepas tu ada concealer dia sekali. Okay, so guna satu barang ni je dia dah dapat dua color. Okay, ni concealer. Yang ni color correct warna peach macam ni. Letak dekat parut tu, okay. Letak yang warna peach ni dulu. Ni pun ajar betul-betul. Dengar satu-satu. Lantaklah korang nak cakap video ni lama ke apa. Tapi segala benda yang keluar kat mulut pun ni, itulah cara kita nak belajar makeup. Kalau tak suka video ni lama sangat, skip lah. Dia macam marah. Belum tak marah tau, tapi kita cakap je. Okay, dah letak yang colour peach ni kan. Lepas tu letak yang colour concealer pula, yang warna putih macam biasa ni. Letak atas je tau. Nampak? Terus mukanya nampak macam tak ada parut langsung, walaupun sebenarnya ada. Okay, apa tipsnya? Biarkan dia kering. Sebab apa? Sebab kalau kita punya yang kita pakai ni tadi dia kering, so dia punya coverage tu dia lagi tinggi, lagi banyak untuk cover kita punya
dark spot paru-paru jerawat yang hitam tu. Okay, so biar dia kering dulu. Lepas kita tepek benda ni tadi dekat dark spot kat parut, kita buat kening, okay? Ni pakaian ni Silky Girl. Makeup kita hari ni kan makeup yang untuk dipakai hari-hari. Kalau macam nak cepat, ikut step ni aja, tak payah nak beria sangat. Makeup ni makeup hari-hari, untuk pakai student, nak pakai pergi kelas ke, ataupun korang nak keluar kejap je, pergi mall contoh nak beli barang, dah puas habis kan, sekejap je pun, bukan keluar. Okay, makeup ni pun boleh pakai untuk pergi dating. Lagi-lagi first time dating kan, tak lah apa, tebal sangat, terkejut Pak Wul tu kan, baru first time jumpa ke kan. Terkejut dia nanti. Ikut je frame asal. Tak payah tekan kuat sangat tau, layang-layangkan dia sikit-sikit je. Sini pun jangan je isi lah dekat apa, kena yang tak ada bulu tu kan. Okay, dah terbentuk. Ni lah yang aku cakap yang simple je. Sebab apa? Sebab kita tak payah concealer kening tu. Video lepas kita conceal kan, nak bagi dia terbentuk hello. Yang ni tak payah. Dah kata makeup harian, benda nak cepat, nak senang. Lagi-lagi student nak pergi kelas, nak concealer kening ada masa lah pula. In reality tak ada masa kita nak conceal hello kan. Tak payah, kita just isi je balik frame kening kita yang kosong-kosong tu. Okay, okay, dah lepas buat kening, barulah yang tadi ni yang kita dah pakai concealer tadi, baru kita dab-dab sikit, kita ratakan. Ini yang bestnya. Hari ni kita tak payah pakai foundation, tak payah. Foundation kan cair. Kita kena guna apa, beauty blender, nak kena dab-dab-dab-dab sebab dia cair. Hari ni tak payah. Tak payah pakai foundation yang cair tu. Kita pakai ni je. Maybelline Fit Me. Okay, yang ni Fit Me juga tapi ni bukan foundation. Foundation cair dalam botol tu bukan. Yang ini apa, powder foundation. Dia powder foundation je ni. Dia powder tapi coverage dia tinggi macam foundation. Itulah namanya powder foundation. Lepas tu letaklah kat muka. So aku akan buat belah kanan dulu, dan korang bezakan nanti dengan belah kiri yang belum pakai, okey? Ya Allah. Sebab tadi kita pakai primer kan, so powder ni tak berdebu pun, dia smooth je nampak. Lawannya skin macam itu. Sangat-sangat membantu ya untuk pakai hari-hari. So korang nampak kan beza ni, dah pakai. Ni belum. Nampak tak skin tu? Okay, ni tips juga. Korang boleh cuba. Setiap kali pun nak pakai brush, dia lagi brush untuk muka ni, put akan guna setting spray dan spray dekat brush ni dulu. Macam ni. Guna ni, korang ambil produk ni, lepas tu korang tepekkan gitu, nampak kan? Tepekkan dulu. Tepekkan macam tu, barulah guna brush ni, okey? Macam tu tak cari dia. Sebab kalau brush yang basah ni korang terus tepek dekat powder ni, takut powder nanti rosak. So, buat macam ni, buat macam tadi. Lepas tu baru ambil brush yang korang dah basahkan tadi dengan setting spray, baru korang dadadadadad macam tu, okey? Dia dah macam kering sikit, baru boleh tepek terus kat sini, okey? Bawah mata ni lebihkan sikit sebab kita hari ni tak pakai concealer bawah mata, okey? Tak tipulah, terus gebulah muka. Nampak macam comel lote gitu mukanya. Nampak tak? Memang best sangatlah powder foundation ni. Korang nampak muka pun. Terus macam terus muka tu semangat sikit. Tadi macam sendu now mukanya. Nak elakkan dia berdebu, pakai primer. Jangan lupa primer dan moisturizer. Kalau tak pakai, memang berdebu lah muka korang pakai bedak ni. Next step kita pakai blusher. Okay, ini pun benda penting juga. Kalau kita dah pakai yang powder foundation, powder, asas dia dah powder, so kita punya apa, blusher tu jangan pakai powder juga. Takut dia makin dia takut padat sangat. So, ambil lah yang apa, cream blusher. Okay, cream blusher pun pakai Intui juga. Dah buruk dah Intui ni, okay. Warna dia sangat terang, dan korang pakai sikit je dah nampak macam ahmoy. Okay, senyum. Senyum.
So letaklah dekat pipi yang comel tu, pipi yang gebu tu. Inner brush untuk yang blusher lah. Kalau first-first korang rasa macam ni tak blend, ni lah orang kata trust the process. Okay, dab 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 dab, manja-manja, nanti dia blend lah. Put buat eyeliner. Kalau korang tak nak buat, korang skip je, okay? Put suka. Sebab selalunya kalau muka tak pakai, muka dia tak pakai eyeliner, dia tak dapat beza sangat tau. So bila kita pakai eyeliner tu, baru nampak makeupnya tu. So put buat eyeliner, okay? Yang mana tak pandai lagi tu, macam put cakap, benda ni kita kena practice. Okay, yang ni put pakai daripada Maybelline, yang ni pun best. Kan beza tu bila buat eyeliner dengan tak. So bila buat eyeliner tu, mata tu makin galak, eh, orang kata. Kita tak buat eyeshadow hari ni sebab makeup untuk diguna hari-hari. So nak cepat, so tak payahlah buat eyeshadow, okay? Video lepas kita dah pakai lip matte yang cair, hari ni kita pakai lipstick from Wardah Long Lasting. Macam ni bekas dia. Kod 09 Vibrant Red. Okay, kenapa put pilih warna ni? Sebab bila muka kita dah biasa-biasa, tak makeup yang heavy, so bibir kita kan ada something yang pop out daripada muka kita. So bibir ni kena nampak over sikit. Lagi-lagi student nak pergi kelas pagi-pagi, kalau pergi dengan muka yang macam ni, sendu lah, tu tak sendu. Sebab itulah kita kena pilih colour lipstick yang bukan merah makngah, bukan merah yang mengejut, tapi dia merah. Dia merah tapi dia bukan merah makngah. Janganlah pakai merah makngah tu, terkejut nanti classmate tengok. Dengan lecturer sekali terkejut. Merah macam ni dah cantik dah. Ni lah lipstick dia. Memang cantik kan colour dia. Korang belilah. Put beli rezeki, put beli lipstick ni. Waktu tu tengah ada sales dekat Watson tau. Tu tak harga dia berapa? Harga dia RM9.09. Lipstick sebatang macam ni RM9. Ya Allah, gila lah. Memang berbaloi gila lah kan. So lighting dia macam lari sikit. Itulah korang nak natural lighting kan. Ni macam nak hujan, so dia macam mendung sikit. Apa-apa je lah, kalau korang nampak makeup ni nampak lah. Okay, so macam tu lah lipstick dia. Okay, dah siap. So last kali kita pakai mascara. Okay, macam biasa, kepit dulu bulu mata tu sebelum pakai mascara. Okay, macam ni dah kepit. Biar okay, 5 saat ke 10 saat. Okay, lepaskan. Maybelline Push Up Drama. Jensen ni favourite put. Last kali, dah siap makeup, dah siap pakai semua benda. Pakai setting spray. So goncang dulu. Okay, dah habis dah video kita hari ni. Tadaaa. Korang tahulah korang suka ke tak makeup kali ni. Sebab yang simple-simple je. Lepas tu, sorry kalau lighting macam tak lawa. Sebab cuaca mendung macam nak hujan sekarang ni. So tu je lah yang aku sempat tunjuk. Harap korang dapat something daripada video ni. Tak banyak pun sikit lah kan. Nanti details apa produk yang aku pakai pun akan listkan satu-satu, siap link sekali, okey. Korang boleh beli dekat Watson Shopee ataupun beli dekat website dia, okey. Link nanti pun akan letak. Korang tekan je kat situ, nanti produk yang aku pakai akan keluar, okey. So korang boleh komen, okey ke tak look ni, cantik ke tak, apa lagi yang kurang sebenarnya, yang boleh tambah cerangan untuk makeup look akan datang, korang nak yang jenis macam mana. Okay, boleh je. Thank you so much yang tengok video hari ni. Thank you dah support put. Dah sampai 13K. Tanpa korang put takkan sampai tahap ni, okay? Sumpah. Put ni cuma budak hingusan yang baru cuba nak belajar buat YouTube. Dan korang lah semua yang baik, yang subscribe, yang tengok video put. So, thank you so much. Okay, so kita jumpa lagi in next video. InsyaAllah room tour soon. Jangan lupa follow IG put PTRI.RSHDH. Put lagi aktif kat sana. Lepas tu kadang-kadang put ada buat live. Boleh borak-borak dengan put kat live. Boleh juga buat live dengan put. Kita buat live sama-sama, no problem. Siapa yang rajin join live put, adalah korang tahulah. Put banyak baby kat situ.
Kadang-kadang korang ada tanya soalan pun akan jawab. Kalau pun free pun reply pun semua, okay? So, tu saja makeup kita hari ni yang simple. Kalau korang suka, jangan lupa komen kat bawah bagi cara yang apa semua, okay? So, bye-bye. Thank you for watching.